Terima kasih kepada mereka yang berikan cadangan untuk video kali ini. Pada mereka yang lain yang nak berikan cadangan, sangatlah dialu-alukan. Komen saja dekat bawah. Boleh dikatakan, setiap hasil seni dan reka bentuk atau desain yang dihasilkan di dunia ini, tak kira logo, filem dan bangunan, mempunyai maklumat yang ingin disampaikan oleh perekanya secara tersembunyi atau terbuka. Contohnya seperti logo, fakta sendiri. Huruf F membawa maksud fakta. Huruf T membawa maksud tau atau tahu. Gelembung ucapan atau bubble speech berwarna merah membawa maksud berani dalam bercakap. Jika digabungkan, logo fakta membawa maksud berani bercakap benar dan berfakta dalam setiap perbualan. Contoh lain adalah reka bentuk menara KL118 yang direka berdasarkan siluet imej Tunku Abdul Rahman sewaktu beliau mengangkat tangan melaungkan merdeka pada 31 Ogos 1957. Merdeka! Merdeka! Menarik bukan? Jadi tanpa membuang masa, jom kita jadi detektif dan membongkar mesej-mesej rahsia di dalam logo yang cuba disampaikan secara tersembunyi di dalam. 10 mesej yang disembunyikan di dalam logo terkenal di seluruh dunia. Sebelum tu, jangan lupa subscribe Fakta tau. Dan jangan lupa tekan loceng. 10. Airbnb. Ha, Fakta pasti, raya yang lepas mesti ramai yang guna Airbnb ni kan? Termasuklah Fakta. Kepada yang tidak tahu, Airbnb merupakan satu platform yang memudahkan orang ramai untuk mencari dan menawarkan penginapan di seluruh dunia. Apa yang menariknya, apabila menggunakan Airbnb ini, korang boleh mencari tempat penginapan berdasarkan bajet dan bilangan bilik. Tapi pasti korang perasan logo yang digunakan oleh Airbnb ini sedikit pelik bukan? Dah macam huruf A buat guna spaghetti Fakta tengok. Logo ini sebenarnya mempunyai 4 elemen dalam satu logo. Elemen pertama, kepala manusia yang membawa maksud kepada pengguna dan penyewa yang menggunakan perkhidmatan ini. Elemen kedua, logo penanda lokasi di peta. Elemen ketiga, hati yang membawa maksud kasih sayang. Elemen keempat, apabila kesemua elemen digabungkan, ia menjadi huruf A untuk Airbnb. Hebat bukan? Sembilan. TikTok. Mustahillah jika korang tak tahu TikTok itu apa. Kalau korang nak tahu, TikTok yang merupakan platform perkhidmatan rangkaian sosial media dari China dimiliki oleh ByteDance ini telah jauh mengalahkan SpaceX sebagai syarikat persendirian di dunia dalam masa terdekat. Jadi memang sah-sah terkenal lah kan? Kalau korang tengok logo TikTok, hanya logo yang menggunakan simbol muzik kan? Namun sebenarnya salah. Ha, ini kerana logo TikTok itu sebenarnya mewakili huruf D. Semasa dilancarkan pada tahun 2016 di China, TikTok mempunyai nama yang berbeza iaitu Douyin yang membawa maksud bunyi yang bergetar. Pada dasarnya, Douyin dan TikTok merupakan aplikasi yang sama, tetapi TikTok memiliki server yang berbeza untuk mematuhi sekatan penapisan dari China. 8. Wendy's. Fakta pasti, mesti ramai di antara korang yang tidak pernah makan di Wendy's kan? Termasuklah Fakta. Wendy's merupakan rangkaian restoran makanan segera seperti McDonald's dan KFC. Ia amat terkenal di luar negara, namun mungkin tidak seberapa terkenal di Malaysia. Fakta tak pasti kalau Wendy's masih mempunyai outlet di Malaysia kerana berdasarkan artikel yang Fakta jumpa, ia ditutup pada tahun 2019. Namun Fakta tengok carian di pakcik Google, outlet di Mid Valley masih dibuka. Kalau korang perhatikan logo Wendy's, korang akan perasan terdapat tulisan MUM di kola si Wendy ni. Ini dikatakan kerana restoran makanan segera ini ingin mewujudkan suasana seperti makan masakan mak korang. Fakta tak tahu pula yang mak Fakta boleh masak western. Tapi mengikut pihak rasmi Wendy's, ia adalah sesuatu yang tidak disengajakan. Tapi ramai yang berpendapat ia merupakan mesej bawah sedar yang sengaja diterapkan. Apa pendapat korang? Kalau korang berminat nak tengok perkara yang melibatkan mesej-mesej bawah sedar,
korang boleh tengok video Faktau yang bertajuk 10 filem terkenal yang mempunyai mesej bawah sedar. Korang tak perasan. Perhatikan betul-betul. Sebenarnya teknik ini pertama kali digunakan pada tahun 1957 ketika 7 Toblerone. Selalunya, kalau ada kawan-kawan atau ahli keluarga yang balik dari luar negara, mesti coklat Toblerone ni merupakan antara pilihan wajib yang akan dibeli mereka di kedai bebas cukai di lapangan terbang selain Dime, Galaxy, Kisses dan Ferrero Rocher. Selain mempunyai bentuk dan nama yang menarik, coklat ini juga mempunyai logo yang menarik. Kalau korang nampak, logo ini mempunyai elemen tersembunyi. Kejap, Faktau zoom bagi besar. Nampak tak? Masih tak nampak? Meh Faktau tolong. Ha, ada bentuk beruang kan? Ini kerana coklat yang diasaskan di Bandar Bern, Switzerland ini turut dikenali sebagai Bandar Beruang. Manakala gunung itu pula dikenali sebagai Matterhorn yang boleh dilihat dari Bandar Bern. 6. Bio. Ha, jenama laptop pertama Faktau guna masa belajar. Apa yang Faktau suka tentang laptop jenama ini adalah kerana rekaannya yang kemas. Dan walaupun sedikit mahal berbanding laptop-laptop pilihan pelajar zaman itu seperti Acer dan HP, kerana kualiti dan spesifikasinya lebih baik. Nak main game Dota 2 dan Counter Strike pun lancar. Maksud Faktau nak buat assignment pun laju. Jenama dari Jepun ini memang agak sukar untuk difahami jika korang bukan mat-mat komputer. Dua huruf pertama logo ini merupakan simbol kepada gelombang analog, manakala dua huruf terakhir pula mewakili 1 dan 0, iaitu simbolik bagi isyarat digital dalam kod binary. Menarikkan maksud logo Bio ni? 5. Beats. Jenama yang diasaskan oleh produser muzik paling legenda di dalam dunia, iaitu Dr. Dre, merupakan antara logo yang mempunyai rekaan logo paling ringkas di dalam senarai ini. Logo ini hanya mempunyai huruf B, tetapi jika korang perhatikan betul-betul, huruf B di logo ini merupakan simbolik kepada headphone, dan bulatan merah itu pula membentuk seperti kepala orang yang memakai headphone. Ramai yang tak tahu, Apple telah mengambil alih Beats by Dr. Dre dengan nilai 3 bilion American dollar. Ia juga merupakan pengambil alihan terbesar dalam sejarah Apple. 4. Apple. Ini merupakan logo pertama Apple dan ia diinspirasikan dari peristiwa Isaac Newton menemui teori graviti apabila buah Apple jatuh ke kepalanya. Namun pada tahun 1977, Steve Jobs telah meminta pereka grafik Rob Janoff untuk mengubahnya, tetapi masih mahu mengekalkan konsep buah Apple. Semasa dalam proses mencari idea, Rob Janoff telah menggigit buah Apple dan mendapati bentuk Apple yang digigit itu amat menarik. Maka terhasillah logo ikonik Apple yang dikenali di seluruh dunia. 3. Levi's. Levi Strauss & Co. merupakan sebuah syarikat pakaian Amerika yang terkenal di seluruh dunia dengan jenama jeans denim Levi's yang diasaskan pada Mei 1853. Namun sehingga tahun 1923, seluar Levi's ini lebih dikenali sebagai jenama dua kuda atau two horse brand. Ini kerana setiap seluar yang dikeluarkan akan mempunyai ilustrasi dua ekor kuda yang cuba untuk menarik sepasang seluar untuk mengoyakkannya. Ilustrasi ini dipilih kerana pada tahun 1880-an dan 1990-an, kebanyakan pelanggan Levi's tidak pandai membaca dan menulis. Jadi Levi's menggunakan ilustrasi dua ekor kuda itu untuk memberi gambaran bahawa seluar itu tahan dasar. Kreatif kan? Kenapa muka kau macam lari? Apa yang kau kasih tahu orang, nasib baik orang tak ada kat sini. Diam-diam, saudara. 2. Baskin Robbins. Baskin Robbins ialah jenama syarikat rantaian aiskrim yang terbesar di dunia. Diasaskan oleh Bert Baskin dan Irvine Robbins pada tahun 1945. Jika korang perhatikan tulisan berwarna merah jambu di logo Baskin Robbins, korang akan nampak ia membentuk nombor 31
nombor itu sebenarnya mewakili jumlah perasa aiskrim yang mereka jual. Malah di Jepun, Baskin Robbins dikenali sebagai 31 atau 31 dan bukannya Baskin Robbins. 31! Jaring sentuh ini! Satu. Coca-Cola. Coca-Cola merupakan salah satu daripada jenama komersial nombor satu di dunia. Rasanya hampir semua orang pernah minum minuman ini. Malah terdapat negara di mana air Coca-Cola ini lebih murah dari air mineral. Contohnya di Mexico. Sama seperti Wendy's, dengan perkataan Mom, Coca-Cola juga tidak terlepas dari pengkaji teori-teori di internet. Mengikut dakwaan mereka, di logo Coca-Cola, di antara huruf O dan L, terdapat bendera Denmark yang tersembunyi. Tapi, apa kaitannya? Ini kerana negara Denmark sering dikaitkan dengan sebuah negara yang penduduknya paling gembira di dalam dunia. Jadi, pengkaji teori-teori ini mengaitkan mesej minda bawah sedar bahawa jika korang minum air ini, kegembiraan korang akan meningkat. Tapi bagi faktau yang memang jarang minum air bergas ni, selalu rasa happy je. Okeylah, sampai di sini saja untuk video kali ini. Bye-bye semua.